Qala radhiyallahu anhu musyahadatul mu'thirina lid dunya tamhu hubbal akhirati min al qalbi fa kaifa bil mujalasati wal mukhalathah kata imam abdullah bin al haddad beliau mengatakan musyahadatul mu'thirin kamu suka tengok orang yang lebih mendahulukan keduniaan yang lebih fokus tentang keduniaan yang fikirannya keduniaan hidupnya keduniaan semuanya hal keduniaan fokus kepada mereka tengok pada mereka suka pada mereka boleh menyebabkan hilangnya rasa cinta kepada akhirat hanya tengok kepada orang yang dia kehidupannya untuk dunia dengan pandangan suka maka boleh menghilangkan cinta dalam hati akan akhirat <tuh> kalau tengok dengan suka boleh menghilangkan cinta akhirat kalau duduk berteman macam mana kalau rapat bersahabat macam mana tengok saja boleh melupakan akan cinta akhirat apatah lagi bersahabat manjalas janas dalam pepatah mengatakan orang yang bersahabat dengan sesiapa pun juga maka dia akan menjiwai sahabatnya itu sikap dan perangai serta sifat sahabatnya dengan siapa anda berteman maka anda akan menjiwai sifat teman anda itu duduk dengan orang yang dia apa namanya uh, suka kepada keduniaan 40 hari. Coba duduk dengan dia hari-hari selama 40 hari. Lepas 40 hari mesti dia punya cakap sama dengan temannya itu. imadia dia terpengaruh atau temannya yang terpengaruh? Kalau orang ahli dunia berteman dengan orang yang baik mungkin dia akan bertukar cara berpikir akan keduniaannya dan itu banyak berlaku. Sebaliknya pun juga sama. Orang yang dekat dengan kebaikan bila berteman dengan ahli dunia tak dapat mempengaruhinya dan dia pun akhirnya tergelincir terpengaruh maka dia akan cinta dunia berbandingkan kepada akhirat. Ada seorang sahabat Nabi dalam <tuh, <tuh, uh, uh, apa itu namanya al ah, namanya Tolha. Ada kebun namanya Bayruha, namanya Bayruha kebun itu uh, rindang pokoknya apa tempatnya kalau sekarang itu tanah bayroha sudah masuk dalam kawasan masjid Nabi setelah perluasan masuk dalam masjid dulunya berada di luar jadi satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerap pergi ke kebun Bayruha untuk minum sebab airnya itu jernih. Dan air di Madinah galian-galian perigi tidak semuanya menghasilkan air yang uh, sedap untuk diminum. Kebanyakan masin. Uh, tak tak boleh nak menghilangkan haus walaupun keluar air dari perigi itu. Tapi Bayruha ada air yang uh, sedap, yang adab. Uh, <tuh> satu hari turun firman Allah Subhanahu wa Taala kepada baginda Rasulullah SAW katanya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidaklah kamu akan sampai pada satu kedudukan yang namanya albir. Albir satu kedudukan kebajikan. Kamu tak akan sampai ke darjat itu melainkan kamu menginfakkan barangan yang kamu suka. Lantana lebih hatta atau fikumimah Bukan sekedar bersedekah, tapi yang disedekahkan itu ada nilai suka bagi orang yang bersedekah itu. Bila mampu sampai kepada peringkat bersedekah barangan yang dia sukai diberikan kepada orang lain, mendahulukan orang lain daripada rasa sukanya kepada barangan itu, maka akan menyebab terangkatnya darjat seseorang itu kepada darjat yang namanya albir. Maka Tolhah ini datang kepada Rasulullah ya Rasulullah kami mendengar firman Allah Subhanahu wa taala lantana albirra hatta tatfiqu ma harta yang kami yang saya miliki ini yang saya sukai adalah baituh maka saya sedekahkan ia di jalan Allah terpulang kepada engkau wahai Rasulullah nak gunakan apa pada baituh ini kata baginda Rasulullah Sedekah yang membawa kebaikan, saya melihat sedekah ini kamu wakafkan untuk ahli keluarga kamu. Tetap Nabi kembalikan kepada Tolhah manfaat kepada bayi ruha itu dimanfaatkan kepada ahli keluarganya. Di sini Nabi juga mengambil berat tentang sedekah kepada ahli keluarga yang lebih utama berbandingkan kepada yang lain. Tolhah yang bersedekah wakaf. Nabi kembalikan wakaf kepada ahli keluarganya Talha supaya mereka mendapatkan bahagian daripada wakaf tersebut untuk Nabi memberitahukan betapa pentingnya mengambil berat tentang keluarga yang susah untuk diberi perhatian dalam sedekah kita. Hada uh, berkenaan dengan uh, musyahadatul mu'thirin. Ia ya, melihat dan ini berbicara tentang persahabatan juga ya gal almaru aladin khalil fa li yandur ahadukum man yukhalil maksud itu berada pada sikap dan perangai temannya maka hendaklah dia memilih dengan siapa ia berteman wa fil hadis nabi bersabda la tujalisu afwan nabi isa alaihi salam berkata nabi isa berkata katanya la tujalisu almauta fatamuta qulubukum kamu jangan duduk berteman dengan orang-orang mati. Nanti hati kamu jadi mati. Macam mana berteman dengan orang mati? Jangan duduk dengan orang mati katanya. Qil wamanil mauta? Ditanya kepada Nabi Isa, yang mati itu siapa? Katanya. Qal almuhibbunalid dunya arrahibuna fiha. Orang yang dia hanyut dalam kecintaan keduniaan. Dikatakan mati, hatinya mati daripada cinta akhirat dengan cinta keduniaan. Oleh sebab itu di antara doa yang dipohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam asar, ya Allah jadikan keduniaan di tanganku bukan di hatiku. Kalau sudah ada di hati, cinta akhirat akan berada di luar. Kalau cinta dunia ada di tangan dan cinta akhirat ada di hati, hati cinta akhirat ini boleh memandu dunia yang ada di tangan. Tapi kalau dunia yang ada di tangan, ada di hati, maka dia akan cari keduniaan seterusnya dan lupa kepada kematian. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, dia nyatakan, la يزال الرجل شابن Orang tua itu, orang tua itu tetap akan merasa berjiwa muda, Walaupun sudah tua, kalau hatinya itu punya angan-angan keduniaan yang tinggi, Hatta sudah bongkok pun juga, atau sudah pakai tongkat pun juga, kata orang tinggal sejengkal pergi ke kubur, masih pikirnya keduniaan macam orang muda nak pergi sana, nak pergi sini, sudah tinggal sejengkal pergi ke kubur. Apa sebabnya hatinya itu berjiwa muda? Karena dipenuhi dengan kecintaan keduniaan, masih dia nak walaupun tubuh badannya sudah tidak lagi mampu menikmatinya dahulu orang-orang saleh itu kalau sudah usia 40 tahun dahulu tilamnya itu dilipat tilam sekarang susah nak dilipat pasal tebal sangat sampai satu apa satu hasta itu ada tilam boleh main bola sepak dulu dahulu tilamnya orang-orang dulu boleh dilipat boleh dibawa pun juga. Kalau nak tidur dibentangkan, selesai tidur dilipat. Katanya kalau sudah usia 40 tahun, tilamnya itu dilipat. Maksudnya apa? Kurang tidur malam dengan qiyamul lail bersiap sedia datangnya ajal. Bila sudah usia 40 tahun. Faham tak? katanya kalau orang sudah 40 tahun ke atas kata kalau amal baiknya tidak melebihi daripada amal dosanya tertulis pada asinya wajhun la yuflih ini orang tak akan berjaya bukan tulis betul tapi tanda kalau sudah usia-usia 40 tahun ke atas amal baiknya tidak melebihi daripada salah silapnya maka tertulis ini tak akan berjaya sebab sudah 40 tahun ini sudah lebih hampir kepada penghujung kehidupan. Nah, ada berkenaan dengan bagaimana bersahabat dengan orang baik akan terpengaruh dengan kebaikan, bersahabat dengan orang yang tidak baik akan terpengaruh dengan sifat yang tidak baik yang ada pada orang itu. Hendaklah kita memastikan dengan siapa kita berteman. Kalau zaman kita sekarang ini kan faktor utama perubahan kepada seseorang itu khususnya di usia remaja adalah as-shuhbah, teman. Faktor utama yang berubah perangai baik kepada yang baik atau sebaliknya, walaupun kebanyakan zaman sekarang teman itu adalah banyak yang apa namanya yang lebih merubah sifat kepada hal yang tidak baik. Berapa banyak kalau kita kaji dalam statistik orang-orang yang tergelincir kepada merokok, kepada dadah, kepada zina, kepada homoseksual, puncunya daripada persahabatan, daripada teman. Pertama, try rokok dulu. Oh, temannya bagi, atau bagi vape. Kata, vape, vape tak berbahaya. Katanya begitulah. Semua berpunca daripada teman kajian begitu kalau didatangi itu siapa namanya tempat pemulihan pemulihan tuh berapa orang jumpo setelah diinterogasi ditanya disiasat puncunya teman sudahlah masuk ke tempat pemulihan sudah elo sudah apa namanya berubah keluar nomor telepon teman tuh tak dihapus lagi Lama-lama cek telefon, oh ini kawan aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaif halak? Khair, Apa cerita ni? Aku ada barang lah. Oh, mula ada barang dah. Yang ini tak macam tu, yang dulu tu. Yang ini agak ringan sikit. Bagi kita agak ringan sikit. Wallahi ini kita bercakap, bercakap betul banyak permasalahan mula daripada rokok apa saja jenis rokoknya sampai kepada dada sampai kepada zina sampai kepada homoseksual sampai kepada yang teruk daripada itu rompak ro, apa nama rogol dan macam-macam punca daripada teman lingkungan ini banyak tidak sehat oleh sebab itu rasanya lebih banyak uh, Uh, apa namanya menyendiri atau berkhaluah di rumah uh, lebih selamat walaupun juga dengan adanya handphone dan ini pun juga kadang-kadang mempengaruhi saya tak kata uh, semua ya tapi ini pengaruh perubahan atau pengaruh banyaknya orang melakukan kriminal itu adalah berpunca daripada persahabatan sama juga rasuah punca daripada teman hidupnya mewah hidupnya begini hmm dia pun terpanggil juga. Hmm. Uh, jadi berteman itu dengan orang yang rakus dengan dunia, maka dia menjadi rakus kepada dunia. Walihada kata baginda Rasulullah, sesungguhnya uh, teman kamu ini agama kamu, marwah kamu. Hendaklah kamu pilih dengan siapa kamu berteman. Kata Imam Abdullah binul Haddad, man Ashar al akhyar hushir ma al akhyar wa in kana min al ashrar wa man ashar al ashrar ma al ashrar wa in kana min al akhyar Orang yang bersahabat dengan orang yang baik dia akan menjadi baik walaupun awalnya dia tak baik yang berteman dengan orang tak baik dia akan menjadi tak baik walaupun dia awalnya orang yang baik Jika teman itu tak baik bertemanlah untuk merubah jika tak mampu untuk Merubah, jangan sampai kita Berubah, ikut dia punya cara Jika kita risau Tak mampu berubah Tak mampu merubah dia Dan khawatir kita yang berubah Jangan berteman Jangan jawab telefon Jangan jawab SMS Nak kata sombong silahkan Nak kata tak ingat uh, teman silahkan Nak kata tak setia silahkan Jika tidak Apa yang akan kita tanggung untuk menjaga perasaan orang dengan kita akan tanggung resiko dengan perangainya itu untuk tergelincir kepada hal-hal yang amat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan dia akan tolong kita di akhirat nanti. Faham dong? Adakah termasuk putus silaturahim dalam hal ini? Ini bukan putus silaturahim tapi ingin melindungi diri daripada kejahatannya. ada dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, Inna min syarri nas man wada'ahu an nas ittiqa'a fuhshih. Seburuk-buruk orang adalah orang itu dihindari daripada dekat dan bersahabat dengannya semata-mata karena khawatir bahaya orang itu kena kepada kita. Jadi kita menghindar. Fahim ada berkenaan dengan uh, apa uh, melihat dan persahabatan dengan orang-orang uh, yang apa yang hanyut dalam kecintaan ke dunia. itu kata baginda Rasulullah memberikan kriteria teman yang bagaimana uh, seseorang itu boleh untuk berteman. Teman yang macam mana kita perlu untuk berteman? Kata baginda Rasulullah saw. Ketika ditanya, ya Rasulullah uh, ayu khair. Wahai Rasulullah Teman yang macam mana saya ini ingin berteman dengan dia. Ini kriteria teman. Allah wa'alam zaman sekarang ini uh, uh, untuk mendapatkannya itu mudah atau tidak. Tapi pastinya ada. Tidak mungkin tidak ada. Katanya ayyujula una khair. Teman yang bagaimana saya perlu berteman. Kata Nabi s.a.w. Man dakkarakum billah ru'yatuh. Kalau kamu tengok pada dia, kamu ingat pada Allah. Artinya selalu tengok kepada dia hal-hal yang mengingatkan kamu kepada Allah. Selalu pergi masjid. Pergi masjid rumahnya Allah. Hadir majlis ilmu. Majlis ilmu mengingatkan Allah. Silaturrahim. Jujur. Baik orangnya. Mengingatkan semua kepada hal-hal yang baik yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang macam ni teman yang perlu untuk kamu berteman dengannya. Yang kedua. Uh, dan dzekerkum billahi ru'yatuhu wa zad fi ilmikum mantiquhu kalau kamu rapat dengan dia dengar dia punya cakap kamu akan bertambah ilmu ini kalau duduk dengan dia cakap pasal ilmu cakap pasal nasihat hal-hal yang bermanfaat bukan yang melalaikan bukan yang membawa kita kepada maksiat atau hal-hal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala duduk dengan dia kita dapat faedah yang macam ni adalah teman yang kamu untuk perlu, perlu berteman yang ketiga <coughs> adalah man bil akhirati amaluh. Kalau kamu tengok perbuatannya mengingatkan kamu akan akhirat. Tiga ini sifat teman yang disebutkan kriterianya oleh Nabi supaya kita dapat berteman dengannya. Kalau kita tak jumpa, jadilah kita orang itu Supaya orang lain dapat berteman dengan kita dengan sifat yang ada dengan kita. Hadza berkenaan dengan persahabatan. Faham tak? Kal al yawma adu illa al muttaqin. Orang bersahabat di dunia nanti akan saling tuntut menuntut di akhirat. Kecuali orang bersahabat dengan dasar ketakwaan. Yang di dunia bersahabat atas dasar projek, atas dasar kursi, atas dasar jawatan, atas dasar duit, atas dasar kepentingan. Walhasil yang tak ada kaitan dengan agama. Ya, yes, kepersahabatannya untuk dunia sahaja. Tak lebih daripada itu. Maka nanti di akhirat akan tuntut menuntut satu dengan yang lain seperti mana di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman uh, tentang orang-orang yang ya ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila